simple. Kenapa cakap simple? Sebab pakai topi laja. Okey, bahan-bahannya semua yang tertulis di atas. Suka hati je, korang nak letak apa pun. Haa, cik tak pakai tortilla wrap gardennya. Okey, sapu-sapu dan campak. Okey, siap. Bakar aja dalam 20 minit ke 30 minit macam tu. Ikut suhu oven korang lah. Kita letak chili sauce dengan Thousand Island je. Mayonis habis. Okey, dah siap. Simple kan? Isi pun banyak. Rasa puas sangat makan. Tadaa! Pizza homemade dapur cik tak is done.